Okay. Anong game mali? Oo, oh, baga, man. Mali. From mga kinakal mo, puli mo buti, man. Puli mo buti? Oo, oh, puli mo kasan. Ano mo lahat? Pagod daw, hindi mo. Lahat, puli mo nga lahat, puli mo buti. Tapi ka, na buli ko tigo kaso. Tu, payo ka lang, wala mo puno. Bukit Barcelona, Barcelona buli, tigo kaso, liwa po. Wah, hati tengok game mali. Awo. Awo. Awo, siya. Bagus je siya. Ni? Ni nak kenal gawe aku, Puk. Ni gawe muhok murid kita sama tu dah? Ya. Apa? Ni sangat baik saja, Syami. Syami deh. Ya. Puk berde? Ada sama itu. Lagi berde. Berde, itu. Puk berde lagi hijau ni. Oh, ingat. So, aku ni pergi atas dia hijau. Deh. Tak apa nanti WhatsApp pula lah mana-mana dengan dia. Beri. Okey, aku pergi dulu lah. Okey. Beri. Selagi ada berkasihan ni, selagi ada bulan dan bintang, selagi ada berkasih sayang, selagi ada ombak dan laut, selagi awak pergi je lagi ke? Oh, duduk sini lagi. Tak apa. Lo ni nyo, saya kena gigit jadi kat hari saya tak boleh nak ambil lawak ni. Lah, yo ko. Lepas tu? Gini. Saya minta tolong Syami je ambil awak boleh? Dia tak apa ko. Alah, dia beres. Awak tu beres ke tak? Saya beres je. Maka dia pun sayang baik awak juga ke? Okeylah, tak apalah kalau kita kat. Tak saya minta tolong dia lah. Dah. Okey. Nanti pergi ke M boleh dah. Okey, bye. Selagi cintaku bersemi, selagi ada waktu, selagi ada rindu. Bo. Sorry, Bu. Sorry. Lambat sikit dah kerja. Sorry dah. Enggak. Mujur pun tak balik sore sana. Oh, lo, sorry lah. Mi ada kerja sikit sana. Sebab mi lambat, mi kena bawa pergi jale-jale. Jale-jale? Nama kel kata gapo pulak puk. Mi bawa ni gawe orang ni. Ai mi minta tolong mi suruh mari ambil puk ya. Bukan suruh bawa puk jale-jale. Tak apa nyu. Ke orang tak berlaku. Dia mungkin sangat baik ni, yo. Tak apa, jom. Dah lah lambat. Lama dah kau kerja asyik dah? Mana? Victoria Yaya ada kuih tu? Haa. Lama lah juga. Dah 3-4 bulan dah. Oh, 3-4 bulan dah? Tapi kak besar kak lah dia kedai dia tu. Besar. Padahal kedai kuih lah ni. Sedap kuih dia? Sedap ni. Sedap gila kuih dia. Nak terang kau? Nak. Boleh lah. Kalau minum, esok mi kena mari ambil puk pulak. Bapak buih. Lepas tu nama ke Aimeng gawe puk kata kau pula. Dia ke duk ke seminggu. Tak apa nanti puk ayat kau Aimeng mi mang ambil puk seminggu. Deh. Seminggu nak kena ambil puk. Kena seminggu juga mi boleh teraku wi Victoria ya. Sebulan apa tak apa buk kata boleh tu. Jadi. Jadi. Okey. Nak pilih hok mana kuih ko Syami ni. Ambil kuih bulan lah, waktu baru ni. Mesti Syami suka.
dating saya dua ni. Dah cegah apa kat kamu ni? Aduhlah. Dating dengan gaya baru lah. Gaya baru? Syami tu kau? Eh, dia tu sayang gaya aku lah. Ke gaya aku ke seminggu. Jadi gaya aku minta tolong Syami lah ambil aku kerja ni. Seminggu nak? Seminggu je apa? Ke sebulan? Kalau sehari pun boleh jatuh cinta, apatah lagi seminggu. Eh, Min. Min, terima kasih banyak, Min. Selama aku duduk KL ni, tolong ambil putri hijau. Aku tahu minta tolong beliau. Tak ada apa, Min. Tolong ambil hijau tu, Kak. Bukan tolong ambil walai. Kan, Min? Awak okey tak selama saya duduk seminggu KL? Saya rindu sangat kat awak. Okey je. Saya pun ingat kau. Saya ada beli hadiah kau masa saya dekat KL. Saya pergi ambil je eh. Okey. Ni. Terima kasih dah jaga bu seminggu baru ni. Harga apa bu? Salah kau kalau Mi mencintai gawai saya baik mesti. Maksud Mi? Mi jatuh cinta ke Pu? Mi ke saya baik gawai Pu? Jangan Mi, tak boleh gitu. Kalau mencintai Pu tu satu kesalahan kan? Mi rasa biarlah Mi terus bersalah. Wah. Ni ada saya daripada awak. Untuk awak. Special saya beli awak. Terima kasih. Okey. Dia, Min. Ada, Min. Dah.